Melaka United berdepan tugas berat di suku akhir Piala FA musim ini apabila diundi berdepan juara Liga Super 8 kali berturut-turut iaitu Johor Darul Ta'zim JDT. Melaka United bagaimanapun akan memiliki kelebihan apabila aksi itu akan berlangsung di gelanggang mereka dengan tarikh perlawanan akan diumumkan Liga Bola Sepak Malaysia. Melaka United dan JDT baru sahaja berentap dalam saingan Liga Super di Stadium Han Jebat Sabtu lalu yang menyaksikan skuad Han Tuah berjaya mengikat Harimau Selatan satu sama. Pencapaian terbaik JDT di pentas Piala FA adalah muncul juara pada 2016, sementara Melaka United pula belum pernah memenangi trofi itu dengan pencapaian terbaik mereka layak ke suku akhir pada 2018. Adakah pasukan Melaka United dapat memberi kejutan kepada pasukan JDT? Dan persoalannya, adakah pemain import JDT Bertrand da Silva diturunkan menentang Melaka United ini ataupun memberi peluang kepada penyerang lain untuk beraksi?